Assalamualaikum warahmatullahi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمدًا وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang dihormati lagi dikasihi sahibul fadilah pengerusi surau Tuan Imam, ahli jawatan kuasa surau, muslimin muslimat, hadirin dan hadirat, para muhibbin rahimakumullah. Alhamdulillah. Pertama kali marilah sama-sama kita merafakkan syukur ke hadratillah subhanahu wa ta'ala dengan anugerah yang diberi oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada kita pada malam yang barakah ini, dapat sama-sama kita hadir dalam rumah Allah yang mulia, kemudian dapat sama-sama kita bertalaqi daripada kitab para alim ulama. Mudah-mudahan daripada bacaan kitab pada malam ini memberi manfaat bagi kita semua, amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kitab yang akan baca pada malam ini iaitulah kitab Tajul Arus. Kemudian mukaddimahnya anda tiada baca oleh kerana masa yang singkat sangat. Nih. Kalau baca mukaddimah tak sempat, nah, tuan-tuan sekalian. Panjang mukaddimah macam tu. Huraian pada kulitnya pun dah panjang. Kemudian anda masuk dalam faslun fit taubati, fasal yang pertama tu. Jadi tuan-tuan yang ada kitab boleh tengok pada faslun fit taubati, fasal pada menyatakan taubat. Sebagai khulasah daripada mukadimah kitab ini, sebagai namanya iaitulah kitab Tajul Arus. Kitab Tajul Arus. Kalau tuan-tuan lihat pada kulit kitab, mahkota orang yang pengantin, itu terjemahan daripada kalimah Tajul Arus, mahkota orang yang pengantin. Apa maksudnya? Di sini kalam tashbih dengan makna hati-hati orang yang arif billah, hati-hati para wali, diumpama seperti mana pengantin baru. Nih, seperti mana pengantin baru. Pada pihak iaitulah wajah syabah, sama-sama cantik. Pengantin baru kita lihat wajahnya cantik. Begitu juga hati-hati para wali. Dengan maksud iaitulah cantik dipenuhi dengan nur, dipenuhi dengan cahaya. Jadi sebagai kesimpulan daripada maksud bagi kalimah Tajul Arus, iaitulah mahkota bagi orang-orang yang arif billah, mahkota bagi al-awliya illah. Dalam kitab ini, litahdi bin nufus, meliputi mengandungi bagi membersih sekalian nafsu. Dengan maksud kitab ini pembahasan yang lagi akan datang membahas tentang tazkiyatun nafsi, nak menyucikan jiwa. Kemudian maksudnya kitab ini pembahasannya iaitulah membahas ilmu tasawuf. Itu maksudnya. Nih. Jadi kitab yang kita menuntut pada malam ini iaitulah kitab tasawuf. Kemudian ilmu tasawuf ini banyak namanya. Yang masyhur sebahagian daripadanya, ilmu tasawuf iaitulah ilmu dhabtun nafsi wal jawarih.
Ilmu tasawuf itu nak menambatkan nafas dan anggota-anggota daripada jatuh di dalam maksiat. Maknanya nak semua nafas dan anggota duduk di dalam taat kepada Allah. Nih, setiap nafas dalam taat kepada Allah, begitu juga seluruh anggota di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah tentang huraian daripada masalah bab ilmu tasawuf. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Kemudian satu lagi kitab ini, kitab karangan Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Asalnya kitab Arab, diterjemah oleh Syekh Osman Al-Fayantani daripada bahasa Arab kepada bahasa Melayu di dalam tulisan Jawi. Tapi bukan Jawi baru. Jawi lama, tuan-tuan sekalian. Itu. Tuan-tuan boleh tengok sendirilah kitab tu. Ni. Jawi lama. Jadi Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ini, salah satu daripada kitabnya yang masyhur, iaitulah kitab Hikam. Itu yang masyhur. Begitu juga kitab Tajul Arus dikarang oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Faslun fi taubati. Ini satu fasal pada menyatakan taubat. Jadi fasal yang pertama, bab yang pertama, Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari memulai kitab ini membicara masalah taubat. Nih. Dimulai dalam kitab Tajul Arus masalah taubat. Beliau tidak memulai masalah-masalah yang lain terlebih dahulu. Nih. Tidak memulai masalah syukur dahulu. Tidak memulai masalah disuruh menjaga anggota yang tujuh dahulu. Bahkan Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari memulai membahas kitab ini dimulai masalah taubat. Kerana apa? Kerana memandang oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, taubat itu adalah merupakan pokoknya amal. Nih. Tunjang amal iaitulah bertaubat kepada Allah. Jadi sebab itulah Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari memulai masalah taubat terlebih dahulu. At-taubatu asasun li kulli maqamin. Taubat itu dia merupakan asas, merupakan tunjang, humbing li kulli maqamin, bagi tiap-tiap maqam. Nih. Jadi setiap maqam sebagai langkah yang pertama bertaubat kepada Allah. Jadi untuk mendapat maqam-maqam yang lain. Contoh daripada maqam kasih kepada Allah dan sebagainya. Mesti kena langkah yang pertama. Apa dia langkah yang pertama? Iaitulah maqamut taubah, maqam bertaubat kepada Allah. Maknanya di sini, bagi mereka yang tiada bertaubat kepada Allah, tiada ada maqam. Tiada ada nilaian. Tiada ada darajah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nih, jadi langkah yang pertama mesti seorang hamba bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebut dalam satu buah kitab karangan bagi anak murid Allahyarham Tuan Guru Haji Omar Zuhdi Pondok Lanai, dalam kitab Siapa Kekasih Allah. Nih. Taubat kepada Allah ini permulaan jalan bagi orang yang salik. Orang yang hendak menuju kepada Allah dengan berbagai-bagai latihan, dengan berbagai-bagai wirid. Orang yang hendak menuju kepada akhirat, orang salik, permulaan jalan iaitulah bertaubat kepada Allah. Nih. Hendak menjadi salik tetapi tiada mahu taubat, tiada akan sampai. Nah itu. Jadi pasti kita kena bertaubat kepada Allah. Taubat ini yang sangat penting bagi kita. Nah itu. Sebab itulah Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari
memulai kitab beliau dibahas masalah taubat terlebih dahulu. Nih, taubat ini sangat penting. Disebut dalam satu buah kitab, At-taubatu miftahun likulli ibadatin. Taubat itu dia merupakan anak kunci. Likulli ibadatin, bagi tiap-tiap ibadat. Jadi ibadat dikunci. Anak kunci bagi setiap ibadat itu, iaitulah bertaubat kepada Allah. Sebab apa? Supaya Allah memberi kekuatan roh untuk mengerjakan ibadat. Supaya kita tiada malas, tiada segan, tiada rasa berat untuk mengerjakan ibadat, pasti dibuka dengan taubat. Supaya apabila kita mengerjakan ibadat, mendapat ibadat yang sempurna. Supaya Allah memberi makrifah kepadanya, pasti dimulai dengan taubat dahulu. Itu penting sangat dan juga wajib di atas kita. Setiap mukallaf, lelaki perempuan, jatuh mengerjakan maksiat terus, minta ampun, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian ada satu kisah, iaitulah Syekh Abu Hasan Asyadili. Syekh Abu Hasan Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala. Orang bertanya kepada Syekh Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala. Jadi Syekh Hasan Basri iaitulah Sayyidut Tabi'in, penghulunya Tabi'in. Suatu riwayat mengatakan Syekh Hasan Basri murid kepada Sayyidina Ali. Jadi beliau berguru dengan sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Nih. Orang bertanya kepada Syekh Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala. Wahai Tuan Syekh, kenapa kami sediakan air di dalam ceret di tepi kepala kami? Tetapi kami tak boleh juga nak bangun malam untuk ibadat. Ini kelakuan yang dikerjakan oleh orang solihin di zaman dahulu. Hendak tidur, sediakan air. Bubuh dalam ceret, letak di tepi kepala. Tujuannya apa? Supaya di tengah malam nanti mudah untuk bangun mengerjakan ibadat. Itu tujuannya. Jadi kami sudah disediakan. Kami sudah sediakan air. Sampai di tengah malam tiada boleh bangun. Bangun hendak mengerjakan ibadat tiada boleh. Apa puncanya? Jawab Syekh Hasan Basri rahimahullah. Kamu tidak boleh bangun di malam hari disebabkan rantai-rantai dosa sudah mengikat kamu. Dosa yang diserupakan rantai sudah mengikat kita. Sebab itulah kita menjadi payah, menjadi sulit, menjadi sukar untuk kita bangun mengerjakan ibadat khususnya di tengah malam. Jadi selagi mana kita tidak buka ikatan itu, selagi itu tiada boleh bangun untuk mengerjakan ibadat khususnya di tengah malam. Pasti buka ikatan tersebut dengan minta ampun kepada Allah dan juga bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya kita ni sedia jam ni. Kalau zaman kita lah. Zaman kita tak sedia yang nak. Sedia yang habis tilam. Jadi kita sedia jam. Jam bunyi ditutup sampai subuh tiada boleh bangun. Apa puncanya? Iaitulah punca diri sudah dililit, diri sudah diikat dengan kemaksiatan, dengan dosa. Dosa itu menjadi penghalang untuk kita mengerjakan ibadat. Dengan sebab dosalah kita menjadi malas, menjadi segan. Dengan sebab dosa kita menjadi sial. Jadi pasti dibuka ikatan tersebut, dibuka lilitan tersebut dengan minta ampun dan juga bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nih. Faqala al-musannif rahimahullahu taala. Hei sekalian hamba Allah. Sekalian dengan maksud iaitulah semua hamba Allah.
Sebab apa kata semua? Sebab kita semua ini tiada lepas, tiada sunyi daripada perkara dosa. Ni. Jadi sehebat manapun kita nisbah keilmuan ataupun amal ibadat, tetap tiada sunyi daripada mengerjakan perbuatan maksiat. Jadi apabila kita jatuh mengerjakan perbuatan maksiat, hendaklah kita terus bertaubat kepada Allah. Ni. Hanya Nabi Rasul yang bersifat dengan maksum. Adapun kita tetap tiada sunyi. Wajib kita pelihara diri daripada mengerjakan maksiat, tetapi kita tiada sunyi. Ni. Disebut dalam kitab yang lain, setiap hari Allah takdir kepada kita mengerjakan maksiat, setiap hari pasti kita bertaubat kepada Allah. Itu yang diperintah. Ni. Hei sekalian hamba Allah, iaitulah sama ada lelaki ataupun perempuan, tiada kira, sama ada tua ataupun muda. Jadi orang lelaki ke orang perempuan ke, orang tua ke orang muda, sekalian hamba Allah yang mukallaf, tuntut olehmu, yakni sungguh-sungguh olehmu, akan taubat, yakni akan penerimaan taubat kamu itu tuntut daripada Allah. Disuruh kita tuntut daripada Allah akan penerimaan taubat kita. Jadi kita nak tuntut daripada Allah supaya Allah menerima taubat kita, mesti kita bertaubat kepada Allah dengan cukup segala syarat-syarat taubat, barulah Allah menerima. Mesti kita bertaubat kepada Allah dengan mendahului segala syarat-syarat taubat, barulah taubat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita bertaubat kepada Allah tiada cukup syarat-syarat taubat, taubat tiada sah. Apatah lagi nak diterima Allah, itu semakin jauh. Jadi pasti kita kena bertaubat kepada Allah dengan mendahului, dengan mencukupi segala syarat-syarat taubat. Wajib kita belajar apa dia syarat-syarat taubat. Ni. Pada tiap-tiap waktu, yakni sepanjang waktu dan ketika dan masa. Kitab Jawi lama ni tuan-tuan sekalian. Kalau cara mengaji kitab pondok kena dobek lah ni. Kalau tengok kitab anak penuh. Dobek penuh. Tak cukup dobek kat buku pula lagu ni. Ni. Kalau mengaji kitab lama, duduk macam orang makan isap kocor ni. Tak tahu pula. Tak dapat ni tu. Ni. Tak boleh ni. Pada tiap-tiap waktu, yakni sepanjang waktu dan ketika dan masa. Dengan maksud, iaitulah disuruh sentiasa selalu kita minta ampun, minta taubat, minta keampunan kepada Allah, baik siang, baik malam, baik pagi maupun petang, sentiasa. Daripada pagi sampai malam, daripada malam sampai pagi. Disuruh kita tuntut akan penerimaan taubat kita daripada Allah. Mesti kita bertaubat itu dengan cukup segala syarat-syarat taubat, barulah Allah menerima. Bagaimana setiap waktu, setiap ketika, setiap masa kita nak minta ampun kepada Allah, akan datang, iaitulah akan hurai. Orang yang hendak minta ampun, yang hendak bertaubat kepada Allah, sayugia baginya, iaitulah tafakkur terlebih dahulu. Jadi berfikir. Ni. Sebagai khulasah huraian, orang ini hendak minta ampun, hendak bertaubat kepada Allah. Orang ini setiap hari tafakkur sehari sekali. Kemudian setiap malam tafakkur sekali. Selepas isyak masalan. Ni, selepas isyak bila tafakkur, berfikir. Mulai daripada awal hari, iaitu dah subuh. Selepas subuh aku buat apa? Jam 10 aku buat apa? Apabila beliau tafakkur, didapati kemaksiatan, beliau terus minta ampun, bertaubat kepada Allah.
Itu sepanjang waktu. Ni. Kemudian setiap malam. Contoh selepas subuh. Selepas subuh beliau tafakur. Tafakur yang semalam. Selepas isyak aku buat apa? Apabila beliau tafakur, didapati kemaksiatan. Kemudian beliau terus minta ampun bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah orang yang sentiasa setiap waktu, sepanjang waktu dan ketika dan masa, minta taubat, iaitulah minta keampunan, minta supaya Allah menerima taubatnya. Ni. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Maka bahawasanya Allah Subhanahu wa ta'ala sungguhnya menyuruh ia Allah akan taubat. Jadi Allah perintah kita, Allah suruh kita bertaubat kepadanya. Mana dalil? Seperti firman-Nya, firman Allah kepada engkau, iaitulah ayuhai hamba-hamba Allah. Ni, engkau bukan seorang. Nah, sebab itulah kitab yang dikarang oleh ulama nak baca kena mengaji. Nah, engkau bukan khitab kepada seorang, engkau ini ayuhai hamba-hamba Allah. Jadi ramai. Allah berfirman kepada engkau di dalam Quran. Dan juga ini dalil yang menunjukkan wajib minta ampun, wajib bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allahu a'lam. Surah An-Nur ayat 31. Musannif Syekh Osman, beliau sebelum daripada menterjemah ayat ini, beliau menyebut kalimah Allahu a'lam, Allah jua yang mengetahui. Orang yang hampir dengan Allah banyak serah pada Allah. Ni, walaupun ilmunya itu bersangatan banyak, tetapi beliau mendahului menyebut kalimah Allahu a'lam. Sebab apa? Kerana jawabnya ulama, tafsiran Al-Quran terlampau luas ataupun tafsiran Al-Quran bersangatan luas. Tak kalau begitu, beliau sebut Allahu a'lam, Allah jua yang mengetahui. Ni. Tetapi beliau tafsir dengan berdasar ilmu-ilmu alat yang beliau ada yang mencukupi bagi dirinya. Adapun kita yang tiada ada ilmu untuk tafsir Al-Quran, jangan sekali-kali kita mentafsir. Hukumnya adalah haram, menyebabkan kita dicelaka oleh Al-Quran. Nih. Sebab akhir zaman, zaman kita sekarang zaman fitnah, iaitulah satu zaman yang di mana sahaja pun sudah muncul kemaksiatan, sudah menjadi kebiasaan. Nah, tak kala begitu, hendaklah kita menjaga dengan kita mempelajari ilmu-ilmu syarak. Ha, semuanya ada batasan. Nih. Jangan kita ikut hawa nafsu dan sebagainya, menyebabkan kita dicelaka nanti. Nih. Contoh, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Itu ayat Quran. Jangan tafsir dengan akal sendiri. Nih. Walaupun ayat itu satu huruf kita tafsir dengan akal kita sendiri tanpa ada ilmu pengetahuan alat, hukumnya haram, dosa. Dosa besar, iaitulah wajib kita bertaubat kepada Allah. Nih, jangan mudah-mudah sangat. Kemudian yang kedua, sebab apa musannif menyebut kalimah Allahu a'lam ini, kalam tawaduk musannif. Ha, musannif bersifat dengan merendahkan diri, memandang kepada dirinya itu tiada mempunyai ilmu. Nih. Rasa dalam hatinya, iaitulah tiada mempunyai ilmu. Kemudian beliau merasa rendahnya diri, hinanya diri, lekehnya diri di sisi Allah. Beliau sebelum daripada menterjemah ayat ini, beliau mengatakan Allahu a'lam, Allah jua yang mengetahui. Nah, man lahu qimatun laisa lahu tawadu'un. Barang siapa yang menyabit bagi dirinya qimatun, harga diri, dia rasa dia ni tawaduk. Contoh, laisa lahu tawadu'un, tiadalah ia daripada orang yang tawaduk. Orang yang rasa dirinya itu tawaduk, hakikat takabur. Ni, itu hakikatnya. Jadi, rasa tawaduk, jangan sekali-kali kita menyabitkan bagi diri kita. Ha?
Tawadhu iaitulah menghinakan diri, rasa hinanya diri, rasa lekehnya diri di sisi Allah Subhanahu wa taala, walaupun mempunyai ilmu yang begitu banyak, walaupun boleh buka pondok dan sebagainya. Nih, itu orang yang bersifat dengan tawadhu. Kalau kita salam dengan orang kita rasa zuhud, hakikat kita ni bukan daripada orang yang zuhud. Nih, itu sudah menyabitkan bagi diri kita mempunyai harga diri. Nah, jadi kita nak bersifat dengan tawadhu, hendaklah mengetahui tentang cara-caranya. Kena belajar nih. Bukan boleh ikut orang saja. Nih, kena belajar tentang ilmu tasawuf ini. Dan taubatlah oleh kamu kepada Allah Ta'ala. Yakni kembalilah oleh kamu kepada Allah Ta'ala sekalian, yakni semua kamu. Hei sekalian mukmin, mudah-mudahan kamu dapat untung kamu, yakni dapat untung oleh kamu pada hari kemudian, hari akhirat besok. La'allakum tuflihun. Mudah-mudahan kamu dapat untung dengan taubat itu. Jadi kalimat mudah-mudahan apabila datang daripada Allah, bererti dengan maksudnya iaitulah pasti. Kalimah mudah-mudahan apabila datangnya daripada Allah dengan makna pasti. Makna daripada ayat ini, apabila kamu bertaubat kepada Allah, pasti kamu menjadi orang yang beruntung di dalam hari kemudian. Pasti. Nih. Jadi jangan sekali-kali kita tiada minta ampun, tiada bertaubat kepada Allah. Wajib kita bertaubat kepada Allah. Kalau sekiranya kita hendak menjadi orang yang beruntung di dalam hari kemudian, hendaklah kita sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengerjakan dosa yang tiada bertaubat kepada Allah dikira orang zalim. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Dan siapa-siapa yang tiada bertaubat kepada Allah, mereka itulah orang yang zalim. Sebab apa dikira orang zalim? Sebab sudah melanggar satu perintah Allah. Nih. Sudah melanggar satu perintah Allah. Mengerjakan dosa menangguhkan taubat, mengerjakan dosa tiada mahu bertaubat, sudah melanggar perintah Allah. Nih. Perintahnya Allah, tubu ilallah jami'an. Bertaubatlah kamu, fi'al amr. Kaidah mengatakan al-aslu lil amri lil wujub, iaitulah wajib bertaubat. Nih. Jadi kita mengerjakan maksiat tiada bertaubat dihukum sebagai orang yang sudah zalim. Jadi jangan sekali-kali kita menangguhkan taubat, dan juga jangan kita tiada minta ampun, tiada bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Dan lagi firman Allah Ta'ala. Jadi kalimah dan yang kedua itu jatuh cetak. La'ala sawab, mudah-mudahan tiada ada. Inna allaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Bahawasanya Allah Ta'ala, yakni sesungguhnya Allah Ta'ala, kasih ia Allah, cinta ia Allah akan hamba yang banyak taubat. Hamba-hamba yang sentiasa bertaubat daripada dosa-dosanya itu, Allah kasih, Allah cinta kepadanya. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, at-taibu, orang yang taubat itu Habibullah, iaitulah kekasihnya Allah. Nih. Orang itu bertaubat menjadi kekasih Allah. At-ta'ib minad dambi kaman la dambalah. Nah. Orang yang bertaubat daripada dosanya itu, taubatnya itu cukup segala syarat dan juga rukunnya, seperti orang yang tiada dosa lagi. Menjadi orang yang dicintai Allah. Orang yang dikasihi oleh Allah. Apabila orang itu mengerjakan ibadat, contoh mengerjakan sembahyang, membaca Quran dan sebagainya, ibadatnya itu diterima oleh Allah. Sebaliknya orang yang mengerjakan maksiat,
Waktu pagi mengerjakan maksiat tiada bertaubat kepada Allah. Nih, orang itu dimurkai Allah. Orang itu dimarahi Allah. Apabila orang itu mengerjakan ibadat, mengerjakan sembahyang matalan, ibadatnya itu susah diterima oleh Allah. Bahkan mengatakan oleh ulama, ibadatnya Allah tiada menerima. Sekalipun ibadatnya itu sah, tetapi Allah tiada menerima. Nih, ibadatnya itu sekiranya sah, hanya gugur kefarduan. Nilai yang di sisi Allah nisbah pahala tiada ada. Jadi rugi. Jadi sebab itulah disuruh kita sentiasa bertaubat kepada Allah. Di antara jalan supaya Allah kasih kepada kita, supaya Allah mencintai kita, hendaklah kita banyak minta ampun, banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ni disebut dalam kaidah ilmu tasawuf. Apabila seorang itu dicintai oleh Allah, ni seorang itu Allah cinta kepadanya, pasti orang itu mencintai Allah. Nih, yuhibbunahum wa yuhibbunah. Kami kasih kepada mereka itu, kami yakni Allah kasih kepada mereka itu, dan mereka itu kasih kepada kami. Jadi haraf ataf, ataf dengan waw dalam ilmu nahu lil mutlaqil jam'i semata-mata himpun. Nih. Nah, begitu juga yang diajar oleh Rabi'atul Adawiyah, mencari jalan supaya Allah mencintai kita, supaya Allah kasih kepada kita. Kita ni suka cari jalan supaya kita cinta kepada Allah. Nah, kita cinta kepada Allah belum tentu Allah cinta kepada kita. Apabila Allah cinta kepada kita, kita pasti mencintai Allah. Nih, di antara jalan iaitulah sentiasa banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu. Dan kasih ia Allah akan hamba-Nya, hamba Allah yang bersuci mereka itu. Hamba-hamba yang bersuci zahir dan juga batin, Allah kasih kepadanya. Bersuci zahir daripada janabah dan juga daripada dosanya yang zahir, bersuci batin daripada maksiat batin dan juga daripada maksiat sifat yang dicela oleh Allah. Orang itu bersuci, kedua-duanya itu Allah mencintainya. Nih, itu yang ditafsir oleh sebahagian ulama mufassirin. Faqala al-musannif rahimahullahu taala, adan. Dan telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda satu hadis. Dalam kitab dia tulis inni la'ala sawab, iaitulah innahu. Mudah-mudahan yang betul iaitulah dengan kalimah innahu, bukan dengan lafaz inni. Innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullaha fil yaumi 70 marrah. Arti hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya yakni sesungguhnya ditutup atas hatiku, yakni dengan nur, dengan cahaya ditutup atas hatiku, yakni hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati Nabi dilingkungi, diselubung, dikelubung, dilimputi dengan nur, dengan cahaya, sehingga tidak ada kesalahan walaupun sedikit dikerjakan oleh dirinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatinya itu dipenuhi dengan nur, dilingkungi dengan nur, dengan cahaya. Cahaya mengenal akan Allah, cahaya kasih akan Allah dan sebagainya. Itu hati Nabi Muhammad SAW. Dan bahawasanya aku, yakni Nabi Muhammad SAW, sungguhnya astaghfirullah, aku minta ampun akan Allah
di dalam sehari 70 kali. 70 kali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap hari minta keampunan akan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan hatinya itu dilingkungi nur. Nih. Sedangkan hatinya itu dipenuhi nur. Minta keampunan kepada Allah setiap hari berdasar kepada hadis ini 70 marrah, 70 kali. Sebahagian hadis mengatakan, sebahagian riwayat, iaitulah 100 kali. 100 kali setiap hari Nabi kita minta keampunan akan Allah Ta'ala. Jadi 100 kali itu banyak, 70 kali itu banyak. Apa maksud di sini? Nih, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiada ada dosa, maksum. Tetapi sebab apa Nabi minta ampun kepada Allah? Nih, sedangkan Nabi itu maksum. Jawabnya para alim ulama, ta'limu li ummatihi istighfaruhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, minta ampun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'limu li ummatihi, mengajarkan bagi umatnya. Nabi kita minta ampun kepada Allah setiap hari 70 kali. Satu riwayat mengatakan setiap hari 100 kali, nak mengajarkan bagi umatnya. Nabi nak menyungguhkan bagi umatnya supaya banyak bertaubat kepada Allah. Nih, 70 kali itu banyak. 100 kali itu banyak. Maknanya Nabi nak menyungguhkan bagi umat-umatnya ini sentiasa banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun setiap hari kita sembahyang sunat tahajud, walaupun setiap hari kita bersalawat kepada Nabi, setiap hari kita membaca Quran, jangan kita lupa, hendaklah sentiasa minta keampunan akan Allah Subhanahu wa taala. Nih, 70 kali itu banyak. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatinya dilingkungi nur, minta keampunan kepada Allah setiap hari 70 kali. Itu. Kemudian ini hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu dah dilingkungi nur. Hati yang ada nur, lagu mana? Nih, macam mana hati yang ada nur? Sahabat tanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada tak alamatnya? Alamat mengatakan hati seseorang itu ada nur. Ada ataupun tiada? Nih. Jadi kita nak tahu alamat-alamat mengatakan seseorang itu hatinya itu dilingkungi oleh nur. Sahabat menjawab, "Na'am, ya ada." Apa dia? "Innan nura idza dakhala al-qalba infasaha wa insyaraha." Sesungguhnya nur, apabila masuk ia nur ke dalam hati, nescaya luaslah, lapanglah dada dan terbuka jalan nampak akhirat. Luaslah hati. Orang yang ada nur, hatinya lapang, tenang. Nih. Yang pertama, ini alamat mengatakan seorang itu dalam hatinya mempunyai nur. Nabi menjawab daripada pertanyaan sahabat. Yang pertama, alamat mengatakan seorang itu hatinya ada nur, at-tajafi an daril ghurur. Dia berpaling daripada dunia yang menipu daya. Itu yang pertamanya. Nih. Berpaling daripada dunia yang menipu daya. Apa maksud berpaling daripada dunia ini? Adakah tiada mengambil dunia? Tiada, bukan maksud begitu. Nih. Kita duduk atas dunia, nak tinggal dunia tak boleh. Itu. Berpaling itu maknanya macam mana? Dijawab oleh para ulama, berpaling daripada dunia yang menipu daya dengan maksud dunia itu bukan perhatiannya yang utama. Nih, dunia itu hanya dijadikannya sebagai bekal untuk hari kembali. Itu yang dimaksudkan dengan berpaling daripada dunia yang menipu daya. Nah, beliau mengambil dunia,
Tetapi dunia itu bukan menjadi matlamat ataupun nih perhatiannya yang utama. Nah, orang itu mengambil dunia hanya menjadi sebagai bekalan untuk negeri akhirat. Nih, pakai baju ni dunia, tetapi untuk menuntut orang. Nih, ada duit itu dunia, tetapi untuk memberi nafkah matalan, untuk mensedekah matalan, nih, untuk mengeluarkan zakat matalan. Jadi mengambil dunia hanya sebagai bekal untuk negeri akhirat. Setiap dunia yang merugikan akhiratnya, orang itu tinggal. Nih, itu orang yang berpaling daripada dunia yang menipu daya. Dengan makna, dunia itu bukan perhatiannya yang utama. Nih, walaupun dunia itu penuh di sekelilingnya. Kaya. Ramai tok-tok guru yang kaya. Belah foto ni. Ha, masa nak mengaji di foto ni, mengaji Indonesia. Nih. Tuan-tuan guru yang kaya. Nah, ramai. Mengambil dunia. Tetapi dunia bukan menjadi perhatian yang utama. Nih, itu. Orang yang berpaling daripada dunia yang menipu daya. Kemudian, kenapa dunia ini disebut dengan tipu daya? Nih. Sebab apa dunia ini dikatakan dengan tipu daya? Sebab apa? Para ulama menjawab, dunia ini disebut dengan tipu daya. Bagaimanapun banyaknya dunia ini kepada kita, bagaimanapun sayangnya dunia ini kepada kita, akhir-akhirnya dia akan meninggalkan kita. Sayang sungguh kita ni kepada dunia. Nih, banyak sungguh dunia yang kita himpun, akhir akan tinggal. Menyebabkan kita menjadi sedih, menjadi derita, itulah contoh dunia ini tipu daya. Jadi jangan kasih kepada dunia. Nih. Dengan maksud dunia itu tiada ada di dalam hatinya. Nah, itu. Yang menjadi perhatiannya utama iaitulah akhirat. Itu orang yang alamat hatinya itu ada nur, ada cahaya. Nih. Kalau orang itu miskin masalah, duitnya tiada ada masalah, tetapi hatinya itu nak sungguh pada dunia. Nih. Itu orang yang cinta kepada dunia, walaupun dunia tiada ada di sekelilingnya. Nih. Orang ini dunia penuh di sekelilingnya. Nah, tetapi dalam hatinya itu kosong daripada dunia tersebut. Mengambil dunia itu sebagai bekal untuk negeri balasan akhirat. Orang itu berpaling daripada dunia. Nih. Kemudian yang kedua, ini alamat mengatakan seorang itu ada nur di dalam hati. Wal inabatu ila daril khulud, dan kembali ia kepada negeri yang kekal, kepada negeri akhirat. Maknanya hadap kepada akhirat. Maksudnya dia tinggal dunia, dunia tidak menjadi perhatiannya yang utama, dia berhadap kepada negeri akhirat, akhirat itu menjadi perhatian yang utama baginya. Itulah yang kedua, menjadi tanda hati orang yang ada nur. Nih, menghadap kepada masjid, menghadap kepada pengajian. Kemudian yang ketiga, walisti'dadu lil mauti qabla nuzulih, dan dia buat persiapan bagi kematian sebelum kedatangan mati, sebelum turunnya mati, yakni sebelum kedatangan mati. Buat ibadat siang malam itu tanda hati orang yang ada nur. Nih, mengerjakan ibadat ini, mengerjakan ibadat ini, belajar menuntut ilmu dan sebagainya, menjadi tanda mengatakan hatinya itu iaitulah ada nur. Jadi hati Nabi SAW dipenuhi dengan nur. Walaupun hati Nabi dipenuhi dengan nur, setiap hari Nabi minta keampunan kepada Allah, bertaubat kepada Allah, iaitulah sebanyak 70 kali. Nih. Ketahui olehmu,
apabila adalah ditutup hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nur dan minta ampun ia Nabi kepada Allah Taala 70 kali dan maha suci ia Nabi daripada dosa. Jadi Nabi itu maksum, terpelihara daripada maksiat. Nih, tidak mengerjakan dosa walaupun sedikit. Maka betapa pula hal hamba, hal kita ni yang ditutup hatinya, hati hamba, hati kita dilingkungi dengan gelap, dengan zulma. Hati kita tidak dipenuhi dengan nur. Hati kita tidak dilingkungi dengan nur. Bahkan hati kita dilingkungi, iaitulah dengan kegelapan, dengan zulma. Sebab memperbuat ia hamba akan maksiat dan dosa. Dengan sebab maksiat yang kita lakukan, dengan sebab dosa yang kita kerjakan, hati kita itu dilingkungi dengan gelap, tiada dilingkungi dengan nur. Maka wajib atasnya, atas hamba itu bersegera taubat. Wajib atas kita segera kepada taubat. Nih, maksudnya di sini taubat itu hukumnya wajib, dan menyegera akan taubat itu pun hukumnya adalah wajib juga. Jadi kalau kita mengerjakan maksiat, mengerjakan satu dosa, kemudian kita menunda taubat kepada Allah dengan makna kita mengerjakan dua kali dosa. Sebab apa? Taubat itu wajib. Segera itu wajib. Nih. Taubat daripada maksiat itu hukumnya wajib, kemudian menyegera akan taubat itu pun hukumnya adalah wajib. Itu maksudnya. Syahdan, maka jika menghendaki engkau akan taubat, maka sayugianya bagi engkau bahawa tiada sunyi daripada tafakkur. Jadi kita berhenti di sini dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kemudian sebab apa disuruh sangat-sangat kita minta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala? Sebab apa disuruh kita sentiasa minta taubat dan juga kita bertaubat kepada Allah dengan cukup segala syarat-syarat taubat? Disebut oleh ulama sufi, yang pertama, kita kekal satu dosa menyebabkan amal kita bercampur dengan hawa nafsu. Nih. Dosa yang kita mengekali itu, kita mengerjakan dosa tiada bertaubat, kita sudah mengekali. Nih. Mengerjakan dosa bertaubat kepada Allah tiada mengekali. Nah, itu. Buat dosa tiada bertaubat, mengekali hukumnya. Apabila mengekali satu dosa begitu, menyebabkan amal kita bercampur dengan hawa nafsu. Ibadat bercampur dengan hawa nafsu, sembahyang bercampur dengan hawa nafsu, membaca Quran bercampur dengan hawa nafsu, Allah tiada menerima. Nih. Allah itu baik, Allah itu elok, Allah tiada menerima kecuali amal yang elok, amal yang baik. Apa dia amal yang baik? Iaitulah di antaranya amal ibadat yang tiada bercampur dengan hawa nafsu. Nih, jadi hawa nafsu ini dibanding seperti mana api. Itu yang dibuat bandingan. Api kita padam yang sebelah kanan, naik pula yang sebelah tengah. Nih. Padam yang di tengah, naik pula yang di kiri. Begitulah hawa nafsu kita. Ibadat apabila bercampur dengan hawa nafsu, kita mengerjakan ibadat, kita padam sifat riak, tiada mahu riak dalam ibadat, naik pula ujub. Nih. Padam sifat ujub, naik pula sum'ah. Selagi mana mengekali satu dosa, selagi itu ibadat bercampur dengan hawa nafsu. Sebab itulah disuruh kita sentiasa bertaubat kepada Allah. Nih. Itu baru satu dosa. Bagaimana banyak mengerjakan dosa satu tahun, dua tahun, tiga tahun, kita mengekali, tiada minta ampun kepada Allah, tentu hatinya itu dipenuhi dengan gelap. Nih. Kemudian yang kedua, kita kekal satu dosa menyebabkan amal kita tidak ikhlas. Nih. Ikhlas itu satu anugerah daripada Allah. Allah kurnia. Kita mengekali satu dosa menyebabkan amal ibadat kita tiada ada ikhlasnya. Jadi ibadat yang tiada ikhlas, Allah tiada menerima. Nih, sembahyang
Apapun ibadat yang kita kerjakan, tiada ada ikhlas, Allah tiada menerima. Disebut dalam kitab Hikam Ibn Atta'illah As-Sakandari, daripada hikmah yang ke-10, katanya Syekh Ahmad bin Atta'illah As-Sakandari, ibadat yang tiada ikhlas ni, apapun ibadat yang kita lakukan, tiada ada ikhlasnya, ibadat itu dibanding seperti mana? Iaitulah jasad ni. Ibadat kita ni, amal jasmaniyah, amal jismaniyah ataupun amal qalbiyah, amal hati. Amal jismani iaitulah seperti sembahyang, membaca Quran, itu amal jismani. Amal qalbi, amal hati, seperti mana taubat. Ni. Jadi ibadat, amal itu dibanding seperti mana jasad. Ni. Ruh daripada amal tersebut, iaitulah wujudu sirril ikhlasi fiham. Adanya ikhlas dalam amal tersebut. Jasad yang tiada mempunyai ruh, mayyitatun saqitatun mayyitatun. Ni. Tubuh yang tiada mempunyai ruh, gugur, mati, dikuburkan. Tiada ada manfaatnya. Begitu juga ibadat yang tiada ada ikhlasnya, tiada ada nilaian di sisi Allah, dan juga Allah tiada menerima. Seperti mana jasad yang tiada mempunyai ruh. Ni. Jadi jasad yang tiada ada roh, tiada boleh ambil manfaat. Nah. Walaupun pada waktu hidupnya itu kuat, ni, banyak manfaat yang boleh kita ambil. Apabila mati, tiada ada roh baginya, tiada boleh mengambil manfaat. Gugur, dikubur. Ni. Begitu juga ibadat yang tiada ada ikhlasnya. Iaitulah tiada diterima di sisi Allah, dan juga amal ibadat tersebut tersia-sia. Sebab itulah disuruh kita ikhlas dalam mengerjakan amal ibadat. Di antara jalan supaya Allah mengurniakan keikhlasan dalam mengerjakan amal ibadat, katanya ulama sufi, iaitulah sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nih. Kemudian ikhlas ini, tuan-tuan sekalian, sangat penting dan juga wajib, sebagai hukumnya fardhu ain, wajib kita belajar bagaimana supaya kita ikhlas, dan juga wajib kita berusaha supaya mendapat ikhlas dalam setiap amal ibadat. Hukumnya fardhu ain, bukan fardhu kifayah. Ini termasuk dalam ilmu tasawuf pada bab iaitulah fardhu ain. Ada dalil satu daripada ayat Al-Quran, man kana yuridul ajilah ajjalna lahu fiha ma nasha' liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yasraha madmuman madhura. Barang siapa yang beribadah kepada Allah sembahyang, puasa, membaca Quran dan sebagainya dengan tujuan duniawi, dengan tujuan dunia, orang bersedekah tujuan supaya dipuji, ni, dia sembahyang tujuan supaya disanjung orang, itu tujuan duniawi, mengharapkan sesuatu daripada makhluk. Allah berfirman, kami segerakan baginya padanya yang kami kehendaki bagi orang yang kami kehendaki. Maksudnya di sini, yang dia maksud dengan pujian itu akan didapatkannya. Orang itu sembahyang hendak dipuji orang, kepujian akan datang kepadanya. Nih. Orang itu menuntuti ilmu supaya dihormati orang, kehormatan itu akan dapat kepadanya. Itu. Dia berserakah supaya disanjung orang, akan datang, akan dapat kepadanya. Allah akan bagi. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha, kemudian kami jadikan bagi dia neraka jahannam yang dia masuki, madmuman madhura, hal keadaan tercela dan dilaknat Allah. Sebagai balasan di dalam negeri akhirat, iaitulah neraka jahannam. Nih. Jadi neraka itu bukan untuk orang kafir sahaja. Nih. Untuk orang Islam juga. Nah.
Salah satu daripada golongannya iaitulah golongan yang beribadah tetapi kerana duniawi. Jadi hati-hati. Disebut di dalam kitab tasawuf, faqad bayyanallahu ta'ala fi hadhihi al-ayah annamal 'amila lighairillah fala thawabalahu fil akhirah wa ma'wahu jahannam. Sungguh menjelaskan Allah pada ini ayat, barang siapa yang beramal bukan kerana Allah, tidak ada pahala baginya di akhirat dan tempatnya adalah jahannam. Ni, di akhirat daripada amal ibadat tersebut Allah tiada mengurniakan pahala, tempatnya iaitulah neraka jahannam. Jadi orang yang beribadah bukan kerana Allah, bukan hanya tidak diterima oleh Allah akan ibadat tersebut, tetapi bahkan diseksa. Nih, bahkan diseksa. Jadi hati-hati. Hendaklah kita belajar tentang bagaimana supaya ikhlas dalam mengerjakan ibadat. Jadi panjang lagi masalah bab ikhlas ini, tuan-tuan sekalian. Anda nak ambil satu sahaja supaya kita faham sedikit tentang ikhlas. Disebut dalam kitab ulama tasawuf, al-ikhlasu ala thalathi darajat. Ikhlas itu tiga tingkatan, tiga peringkat. Ikhlas ada tiga darajah. Ini sebahagian daripada huraian tentang ikhlas. Padahal masalah bab ikhlas ini huraian ulama sufi yang begitu banyak. Yang pertama, yang disebut dengan darajatil awam, iaitulah ikhlas tingkatan orang awam. Jadi ikhlas ini sudah ada harga di sisi Allah, walaupun murah daripada tingkatan yang berikutnya nanti. Nih, di sisi Allah sudah ada nilai. Dan juga kita pun sudah tiada diseksa oleh Allah. Apa dia? Ifradul haqqi qasdil ibadah ma'a talabil khususid dunyawiyyati wal ukhrawiyyah kasihatil badan wal mal wa dukhulil jannah wan najati minan nar. Ikhlasnya orang awam mengesahkan Tuhan pada tujuan ibadah. Beribadah tujuannya adalah semata-mata kerana Allah. Nih. Bukan kerana yang lain. Mengerjakan sembahyang kerana Allah semata. Itu. Tidak ada kerana-kerana yang lain. Tetapi berserta meminta, menuntut bahagian-bahagian duniawi dan ukhrawi. Contoh dia sembahyang kerana Allah. Nih. Mengerjakan sembahyang kerana Allah. Di samping itu, mudah-mudahan diluaskan rezeki. Nih. Mudah-mudahan Allah memberi kelepasan daripada api neraka. Mudah-mudahan Allah memberi sehat pada badan. Contoh, kita baca surah Al-Mulk. Nih. Nah. Kita baca surah Al-Mulk. Mudah-mudahan Allah bagi barakah dalam kehidupan. Mudah-mudahan di dalam kubur nanti lepas daripada azab. Selamat kita dalam kubur membaca surah tersebut kerana Allah, bukan kerana lain. Itu sudah ikhlas pada tingkatan darajah orang awam. Nih, jadi ibadat itu sudah ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Bab ikhlas ni pun kita kena hurai sedikit oleh kerana jangan kita letak, kita kata ikhlas orang awam ni pasti kena ikhlas seperti mana orang khawasul khawas, mampu dia. Nih. Dia baru nak mula. Bagaimana nak dapat seperti mana orang khawasul khawas? Tiada akan dapat. Nih, Allah tiada mengurnia, tiada akan dapat. Jadi mulai. Walaupun ikhlas kita darajah orang awam, ibadat sudah ada nilai di sisi Allah Ta'ala. Apa dia ikhlas orang awam seperti mana yang anda sebutkan tadi, contoh yang anda tulis dalam kitab ini, dia mengerjakan ibadat sembahyang kerana Allah, di samping itu mudah-mudahan diluaskan Allah rezeki, mudah-mudahan dipeliharakan Allah harta yang ada, mudah-mudahan mati masuk ke syurga, mudah-mudahan terhindar dari api neraka. Ini sudah ikhlas untuk golongan orang-orang awam. Nih. Jadi ikhlas kita macam ini sudah ada nilai di sisi Allah Ta'ala. Sembahyang sunat duha tu. Nih.
Sembahyang kerana Allah, mudah-mudahan Allah memberi luasnya rezeki. Minta kepada Allah, itu sudah ikhlas pada darajah orang awam. Kemudian yang kedua sebagai kesimpulan daripada masalah ikhlas ini panjang sedikit lagi, ifradul haqqi fil ibadah ma'a talabil khususil ukhrawiyah kadukhulil jannah wan najati minan nar wal ma'rifah wal musyahadah wa ghairiha. Ikhlas tingkatan yang kedua ini adalah mengesakan Allah pada ibadat. Contoh beribadat itu hanya semata-mata kerana Allah, tidak ada kerana yang lainnya. Nih, sembahyang kerana Allah semata. Tetapi serta tuntutan ukhrawiyah akhirat. Nih, perkara dunia tidak dituntut. Yang beliau tuntut ialah perkara ukhrawiyah, perkara akhirat. Apa dia? Mudah-mudahan Allah beri masuk syurga, mudah-mudahan selamat daripada api neraka, diberi Tuhan makrifah, diberi Tuhan musyahadah. Ini yang dituntutnya kepada Allah. Dia beribadah kepada Allah kerana Allah semata. Yang diminta kepada Allah urusan akhirat, urusan duniawi tiada diminta. Sehat badan tiada diminta, nih murah rezeki itu bukan urusannya. Yang dia minta ialah hanya tuntutan ukhrawiyah. Ini tingkatan yang lebih tinggi daripada tingkatan yang pertama tadi, iaitulah tingkatan darajah orang khawas. Nih. Kemudian tingkatan yang ketiga iaitulah darajatul khawasil khawas. Ini darajah yang tertinggi. Tahqiqul ubudiyah wal qiyamu bihuquqir rububiyah fil ibadah. Dia beribadah itu semata-mata memantapkan, mentahkikkan kehamaannya dan mendirikan dengan hak Tuhannya. Contoh, aku beribadah ini semata-mata kerana Allah dan aku ini hamba Allah. Titik di situ. Nih. Aku sembahyang, aku berzikir semata-mata kerana Allah. Aku ini adalah hamba. Allah perintah berzikir, aku mesti berzikir. Berzikir. Nih. Kerana menuntut perkara duniawi, perkara ukhrawi tiada dituntut. Itu bukan urusannya. Hanya semata-mata nak mentahkikkan kehambaannya kepada Allah semata. Ini darajah yang tertinggi daripada darajah ikhlas. Kemudian panjang lagi tuan-tuan sekalian, cara bagaimana supaya Allah mengurniakan ikhlas. Di antaranya iaitulah wadu'a ilallah an yarzuqahul ikhlas. Iaitulah kita berdoa kepada Allah supaya Allah beri kepada kita akan sifat keikhlasan. Ni Allah bagi. Boleh tu ni. Ha itu. Macam mana doa yang diajar oleh ulama, Allahumma rzuqni al-ikhlasa fil a'mal. Ya Allah beri akan daku akan ikhlas pada amal-amal. Jadi kita berdoa setiap hari, setiap malam, setiap selepas sembahyang, wajib ataupun sunat sembahyang yang kita kerjakan itu berdoa kepada Allah supaya Allah mengurniakan sifat ikhlas. Ni. Ini nilaian yang sangat besar. Nah, Allahumma rzuqni al-ikhlasa fil a'mal. Kalau kita ramai, Allahumma rzuqna al-ikhlas fil a'mal. Ya Allah, ya Tuhanku, beri olehmu akan daku akan ikhlas pada segala amal. Nih, minta kepada Allah supaya Allah mengurniakan ikhlas dalam mengerjakan amal. Jadi sekadar itu dahulu sebagai penyampaian daripada bacaan kitab Bangitajul Arus dan juga sedikit daripada huraian daripada masalah keikhlasan di dalam kitab Hikam. Mudah-mudahan memberi manfaat bagi kita semua. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kemudian sebagai makluman sedikit tuan-tuan sekalian, ada bawaan jualan produk Islam yang di luar sana tu tuan-tuan sekalian. Dan juga malam ni yang seorang ni selalu dah bawa budak, jadi letih sikitlah seorang hari ni. Sebab kita tadi menutupkan masa. Kemudian tabung ni masih lagi untuk pembinaan bagi madrasah Kutubu Turak di Permatang Sungai Dua. Itulah di dalam Kerah Majid Tuan Somad. Sebab setiap bulan akan balik.